Hai, macam saya sekali lagi dalam ruangan yang tersendiri tinggi. So kali ini saya akan buat tutorial mengenai bagaimana menggunakan foundation untuk beginner. Sebelum tu saya nak perkenalkan produk terbaru daripada Sendiri Tinggi, iaitu Whipped Cream Foundation. Dan produk ni dia ada 3 color kod sahaja, iaitu True Beige untuk kod 01, Light Ivory untuk kod 02, Natural Beige untuk kod 03. Okay, so produk ni apa perbezaan dengan foundation yang existing ialah dia sebenarnya dia jenis liquid macam ni. Paling penting produk ni dia ialah antara matte dan satin finish. So bila kita apply, dia punya finishing tu dia akan nampak macam smooth je. Dia tidak ada nampak macam dewy effect. Dan yang kedua, produk ni lightweight. Dia sangat-sangat ringan pada kulit, seolah-olah macam rasa kita tak pakai apa-apa. Tetapi yang paling best, produk ni ialah full dan juga medium coverage. Maksudnya siapa yang nak full coverage boleh apply thicker, siapa yang nak medium dia boleh apply light lah. Dan last sekali yang paling orang suka ialah produk ni sangat-sangat mudah untuk kita blend, easy to blend. Bagi mereka yang memiliki masalah kulit kering, kalau you all nak pakai whipped cream ni, make sure apply dulu moisturizer sebab produk dia dia semi matte dan dia sebenarnya sangat sesuai untuk skin yang combination dan juga oily sebetulnya. Dan first, bagi kulit kering, make sure apply moisturizer. Dan second step ialah saya pakai argan oil primer. Fungsi dia, dia akan make sure saya punya pori ni dia tak nampak ketara. Plus, dia akan bagi makeup ni lebih lasting lah. Basically, saya akan sapu lebih pada T-zone sebab saya punya muka combination. Biasanya U-zone saya lebih berminyak, so saya tak apply sangat banyak dekat situ lah. Okay, next step. Sebab produk ni dia tak ada SPF, foundation ni. So, saya perlu pakai tinted moisturizer sunscreen. Sunblock sangat penting sebabnya dia akan protect kita punya skin daripada UV yang menjadi punca kepada masalah pigmentation ataupun freckles. Okay, untuk tinted sunscreen ni, dalam ni sebenarnya dia ada SPF 30 yang mana dia akan protect kita punya skin daripada UV dalam 97% macam tu. Alright, next step. Saya akan gunakan whipped cream foundation dan saya akan gunakan brush. Okay, sometimes ada beginner dia tak ada brush. So, siapa yang nak grab produk Sendiri Tinggi, you boleh ambil brush yang macam ni. Okay, so saya akan gunakan kod 01 iaitu True Beige. So, produk-produk jerawat ni telah ditutup dengan jayanya. Okay, kalau you all nampak pun dia punya finishing sebenarnya dia semi matte. Dia takkan nampak macam texture tu tak terlalu berkilat lah. Kalau you all ada masalah dengan dark circle, boleh ambil concealer. So, saya pakai kod CHC01. Okay, just dab macam ni untuk kita cover dia punya problem ni. Untuk makeup mata sebenarnya, kalau kita nak nampak fresh seharian, paling penting ialah bawah mata ni dia kena bright. Dia tak nampak letih. Sebab bila gelap, dia akan nampakkan seolah-olah ilusi muka kita ni nampak penat. Bila penat, makeup tu dia tak akan nampak ketara. Yang nampak ialah muka kita yang letih je. So, you all akan nampak tak perbezaan dia. So, yang ni saya pakai concealer. Ini bukan. So, saya just dab je concealer ni dalam shape V-shape macam ni. So, dia akan nampak brighten tapi still nampak blend dengan foundation yang first tadi. So, ini dia punya effect. So, untuk bawah mata yang problem, kita nak nampak illusion tu seperti bright kan. Dan sekiranya you all rajin, okay, ini khas untuk beginner yang tak tahu macam mana untuk menggunakan concealer ni sebagai contouring. So, saya akan tunjuk simple je. Ini kalau rajin. Kalau you all tak rajin, you all boleh skip teknik ni. Okay, first thing, ambil yang colour gelap ni. Drawkan sikit sini. Sikit je. Sebab untuk daily kita tak buat heavy kan. Slide, brush. Okay, basically kalau siapa yang buat shading, bila kita buat untuk hidung, make sure dia connect dengan kita punya eyebrow ni ya. Kalau batang hidung kita jenis rendah, dia tak tinggi, maksudnya tepi ni dia penyek kan sikit. Make sure you all kena careful dengan bila apply dekat sini. Jangan terbabas lebih daripada kita punya batang hidung yang asal sebab dia akan end up nampak seolah-olah lagi penyek kita punya batang hidung tu. So, ini yang untuk first tu. So, dia punya tengah-tengah dia, saya akan ambil yang bright ni untuk nampak batang hidung ni sikit lah. Masalah orang Melayu ni, batang hidung kita ni ada. Cuma dia malu je. Jadi, kita kena menyerlahkan dia supaya dia nampak lebih wow. Ha, ada batang hidung gitu. Kelas. Okay, macam tu je. Nampak tak? Punya beza dia. Nampak kan? Ha. Okay, next step ialah saya akan mulakan dengan powder. Macam saya kata produk ni kan dia semi matte. Siapa yang suka matte, you all boleh apply dengan sponge. Tapi saya suka dengan brush je sebab efek dia lebih light dan juga tak nampak terlalu powdery lah. Saya gunakan brush ni. Saya gunakan doll powder. This one code 01. So just dab. Tapi saya tak apply tebal eh. Sebab saya tak nak efek dia terlalu cakey. Tapi depends, ada orang yang suka memang apa heavy coverage. Pulang. Siapa yang rajin, you all boleh buat contour untuk bahagian pipi. Tapi biasanya kalau untuk daily ni, saya lebih fokus pada bahagian hidung lah.
Okay, next step ialah kemasan untuk eyebrow. So, saya akan gunakan brush dulu untuk brush saya punya kening ni. Kemudian saya akan pakai Doll Eyebrow Code Dark Brown. Okay, brush macam ni. So, apa yang you all perlu buat ialah ambil sikit. So, kita akan buat line. Biasa kalau untuk simple daily, saya tak buat kening terlalu define. Sebab nanti dia nampak macam okok kening je sharp kan. Yang lain semua super simple je. Macam tak kena lah perasaan saya lah. So, saya just fill in bulu kening yang kurang. Then, bawa sikit ke depan. Okay, tips dia untuk kening ni, make sure bila you all apply, jangan lebih contoh macam ni kan. Kita punya, ni bermula dekat sini kan. Kita punya tear duct, so bulu kening dekat sini. Dan hujung dia pula, you all ambil hidung ni, ambil punya brush, so you all ukur lah dengan mata. Dia mesti berakhir di sini. Sebab mistake dia, bila selalu orang draw, dia akan draw panjang sampai ke bawah. So dia macam awkward lah, macam ganjil. Okay, so just brush upwards. Sebab kita nak nampak kening tu fresh. So ni kening dah siap. Move on pada sebelah. Okay, terah, siap. Dan kalau you rasa macam kening ni tumpul kan, kat ujung you nak bagi define apa semua, you boleh pakai concealer. Saya gunakan concealer yang nombor 2 ni. Okay, ni perbezaan kalau kita pakai concealer untuk definekan lagi kita punya eyebrow. Dan ini sebelah yang kita pakai. Dan atas saya tak letak. Tak biasa saya nak untuk daily tak terlalu intense bahagian mata je. Dan next step ialah penggunaan untuk eyeshadow. Biasanya kita tak tahu nak pakai colour apa ataupun macam mana nak blend. So, tips paling mudah sebenarnya ialah you all just pakai satu colour. Saya suka pakai HD Signature Eyeshade ni. Saya pakai code Romantic Bold Smoky. Saya lebih prefer menggunakan brush sebab dia punya finishing dia lebih smooth. Okay, so kalau you all tak ada, you all boleh pakai jari just blend je. Alright, saya suka ambil warna light je, warna soft brown. Dan make sure bila you all apply untuk dia punya crease, jangan dia terlalu bergaris sebab nanti end up dia akan nampak macam makeup tu tak siap kan. Macam tu je. See, nampak kan perubahan dia sebab kita nak natural look, so kita tak buat terlalu intense. Okay, next kita boleh gunakan marker pen liner. Okay, marker pen liner ni dia senang pakai sebab hujung dia macam brush macam ni. So, bila kita apply kan, dia precise tau. Kalau you all tak pandai lukis untuk celak, saya ada tips yang paling senang untuk you all try iaitu kita buat liner tu separuh je. Untuk daily, saya suka pakai eyeliner separuh ni. So, saya akan apply hujung. Then, saya akan tarik lah ekor dia sikit macam ni. Selalu cakap saya kat yatim, macam mana nak tarik tu? Lepas tu dia tak tahu nak stop kat mana. Come on lah, takkan tahu nak stop kat mana. Takkan sampai ke kening yang. You all adjust ikut selesa dan ikut you all punya shape mata. So, saya akan tarik sikit kat sini. Then, saya akan brush ke depan, penuhkan. Tapi saya akan buat separuh je eyeliner ni. Jadi, you all tak payah nak draw semua. Okay? Okay, macam tu. So, ini eyeliner yang dipakai, sebelah yang tak pakai. So, bila kita pakai, dia punya efek tu, dia akan nampak macam mata tu lebih panjang ke tepi, kan? Nampak macam buah badan shape. Sebab saya punya mata, saya rasa lah, saya suka kan? Ha, saya suka shape yang macam ni. Kalau macam ni, dia nampak macam bulat, macam guli kan? Ha, sebab sini macam ada shape sikit. Ha. Jadi, itu pulang pada you all. Kalau you all suka draw semua lah. Then, you all boleh start pakai mascara. Saya ni sebabnya bulu mata nan hador. Bila saya selalu curlkan, nanti dia gugur. Jadi, saya tak curlkan lah. Tapi, tak tahulah kalau beginner, curlkan tak pandai. Dia kata terkepit semua mata dia. So, tak payahlah you all buat benda yang menyeksa diri. Mascara kan je. Okay, kalau bulu mata degil ni, dia kejung. Hak apply lah macam mana mascara pun, dia kelur ke, dia straight je. So, cara terbaik untuk you all dapatkan bulu mata yang lentik, terutama mata kejung ni, mata bulu mata degil kan. So, apa yang kita buat ialah, kita pakai mascara. And then, bila dah sedikit dry, you all curlkan. Ya, yeah, selepas pakai mascara. Lepas tu, bila dia dah melentik kan, you all boleh pakai mascara sekali lagi dan dia akan lasting the whole day. Then, dekat bawah mata. So, kalau kita tak suka letak mascara bawah mata, dia akan nampak different tau. Sebelah sini dengan sebelah sini. Okay, you all nampak kan? Different dia. Yang ni pakai, yang tak pakai. Yang ni nampak lebih kecil sikit mata. Okay, hari ni saya akan tunjuk basic. Ramai yang tanya saya macam mana nak pakai eyelashes. Lagi satu, diorang kata sebab tak pernah try, end up bila pakai, sengit-sengit. Lepas tu bulu mata tu dia tak cantik, dia kejung. Lepas tu yang keduanya, bila pakai jadi mengantuk. Okay, sebab bulu mata tu dia memayungi semuanya. So, tips paling mudah ialah you all ambil eyelashes yang sangat-sangat natural. Lepas tu you all kerat dua. You all hanya attachkan bulu mata tu pada di hujung saja. Kan saya ada buat macam ekor mata ni kan? So, you all letakkan attachkan di hujung saja. You all boleh pakai mascara selepas you pakai eyelash tadi. Kita sapu sikit je dengan too much. Kita tak nak nampak terlalu ketara sangat attachment tu. Untuk kita sapu blusher dan juga untuk kita plus sedikit contour sekiranya perlu. Pakaikan yang ni. Saya ambil yang soft brown ni. Jangan too much sebab kita nak nampak natural kan.
Next, pakai blusher. So blusher ni, kalau kita tak pakai, dia akan nampak macam kita peel tau. Kod ni saya pakai, ni kod 02. Sapu di atas daripada bronzer tadi. Dan blend sekata. So kalau you all nak touch up lagi, letak powder ke apa, you boleh apply. Next, saya akan pakai natural lip colour with menthol. Bila kita pakai, dia akan rasa berangin. Plus dalam ni dia ada gamat dengan jojoba oil, SPF 15 dengan collagen. Dia bantu untuk bibir supaya tak crack lah. Sebab saya memang ada masalah dengan bibir kering. So memang kena konsisten pakai. Kalau tak, lagi-lagi sangat-sangat pecah bibir tu. Tada! Dah pink. So kalau you all nak nampak macam different kan, you all boleh pakai gloss ataupun you all boleh pakai jenis yang matte macam ni. Kalau you all nak semua dia punya finishing matte, you all pakai matte lah. So yang ni saya pakai lip crayon called True Natural. Biasanya kalau lipstick saya memang jarang pakai yang terlalu bold untuk siang, sebab saya tak nak attention tu pada bibir saya. Saya nak nampak macam light je makeup tu kan. So saya akan apply macam ni. Kita letak sikit. Nak pakai lip liner pun boleh, tapi saya malas. Saya nak cepat. So lepas tu saya akan dab sikit dengan tisu. Dia akan jadi macam ni. Ha, nampak tak beza dia? Bermakna tadi macam kita pakai kan macam terlalu intense kan. Lepas tu macam glossy sikit. Saya nak effect dia matte. Sebab dalam beberapa jam macam tu, biasanya skin kita kan intense untuk tone down sikit colour daripada colour asal. So kalau macam putih sangat kan, slowly nanti dia akan nampak light dan juga natural. Dan biasanya kalau yang masalah oily tu, kalau foundation tu kita pakai tak kena dengan kita punya skin, dia akan lagi senang nampak oily lah. Make sure you all stand by macam ni kan, sponge ni. Then you all ambil powder. Lepas tu, buang sikit excess powder tu. Bila you all rasa macam berpeluh ke apa, you all jangan ambil lagi powder. Lepas tu gosok lagi kat muka. Dia akan nampak lagi senang macam crack dan berpeluh-peluh. So apa kita buat ialah kita just dab je macam ni. Kalau you buat andaman pun sama, make sure kita supplykan sponge pada kita punya pengantin tu. So kalau dia berpeluh, macam ni manja je. Ha, gitu. Bukannya kita ambil lagi powder, touch up. Ambil powder, tepek. Dia jadi berkah nanti. Okay, so senang tak? Tips yang saya ajar. Sangat-sangat mudah saya rasa. So you boleh apply sendiri dekat rumah. Dan juga benda makeup ni kena praktis. Baru kita akan nampak hasil yang lebih clean dan juga smooth. Dan itu saja tutorial daripada saya. Thank you for watching. Dan jangan lupa subscribe saya punya channel. Ataupun follow saya di laman social yang lain. Seperti di Instagram ataupun Facebook. Dan bagi mereka yang nak dapatkan produk sinar tinggi ni, boleh dapatkan di Watson terpilih. Ataupun secara online di website. www.sinartinggi.com ataupun melalui laman sosial yang lain seperti di Instagram juga. Okay, jumpa saya untuk next tutorial ataupun video. Dan kalau you all nak tengok video lain, tutorial lain, sila komen di ruangan bawah. Okay, bye.